Okay, Assalamualaikum. Today we move to the next chapter, which is actually the final chapter for this subject, which is the introduction to the probability. Okay, so what is the probability? So actually, I think you all dah belajar the basic of the probability in secondary school, right? You dah belajar probability. So actually, probability adalah a chances. Okay, the peluang, a chances and opportunity. It's about the chances and the opportunity. It is an analysis of the likelihood that an event will happen. Kita boleh check berapa persen that event will happen. Itu dipanggil probability. Okay, generally, the value of the probability is lies between 0 and 1. Value probability tak boleh lebih dari 1 and cannot be negative value. If we are certain an event will occur, the probability is 1. Kalau kita confirm that an event will happen, then the probability is 1. Kita betul-betul confirm. Kita confirm that today will be rain. So the probability is 1. Okay, so kalau kita ragu-ragu, so kita akan adalah dia punya probability that event will occur will be 90% ke 80% ke. Okay, it depends pada the chances. So untuk nak calculate the probability, we need the data. Baru boleh cari nilai probability. Okay, if there is no chance that an event will occur, the probability is 0. Okay, tak ada chances langsung that event will occur, so the probability will be 0. Okay, kalau chances that event will occur sikit, so ianya bukan 0 lah, it may be 10%, 0.1, 0.2 and so on. Okay, so 0 ni adalah no chances at all that event will occur. Contoh kat sini, Amin takes a coin and tosses. Okay, there are two possible outcomes, which is a head or a tail. Kan, toss a coin, then the possible outcome will be sama ada head ataupun tail. These outcomes are assumed to be equally likely to occur. They have the same probability of occurrence. So, kita boleh katakan the probability to get the head is 50% and to get tail will be 50%. Sebab kita ada dua. It's like equally likely to occur. So 0.5 and 0.5 have the same chances to occur. So it have the same probability. Okay, ini adalah beberapa term yang biasa digunakan in probability, which is the experiment, which is any process whose outcome is not known in advance with a certainty, but all the possible outcome can be specified. Any process, outcome kita boleh senaraikan. Dia punya outcome. Outcome adalah observation of the experiment. Macam tadi, experiment we toss a coin. Outcome-nya will be sama ada head or tail. Okay. So the sample space adalah set of all the possible outcome. The event from an experiment. Notation untuk sample space adalah S ataupun this symbol omega and written as dalam bracket ni. Kita akan tulis. Contohnya ini sample space. When we toss a die, outcome-nya will be, sample space adalah all the possible outcome. Okay, semua outcome-nya will be 1, 2, 3, 4, 5 and 6. So kita tulis dalam bentuk dalam bracket. Ini notation-nya adalah S. Okay, event pula adalah any collection of result or outcome or a subset of the sample space. Okay, contohnya sampel kita tadi, eksperimen kita adalah toss a die. So kita punya dipanggil sample space is 1 until 6. Dia punya event pula adalah kita tak event A adalah number more than 3. Ini adalah event.
event A adalah number of 3, which is, okay, kita boleh tulis event A dalam bentuk macam ni, dalam bentuk bracket juga. So, more than 3 will be 4, 5 and 6. So, ini adalah event A, which is, it is a subset ataupun sample, subset of the sample space. Sebahagian daripada sample space. Ini dipanggil event. Okay, simple event dan juga compound event ni tak biasa digunakan sangat. But simple event adalah outcome that cannot be proved any further, and compound event a collection or more than one outcome for an experiment. So kita boleh ada beberapa event, okay, in an experiment. Ni hanya satu contoh dia. Okay. Okay, but before we go further kepada macam mana nak cari nilai probability, okay, which is nilai probability will be lies between 0 and 1. But before that, kita tengok dulu macam mana of the counting principle. Ini tak masuk lagi kepada probability. Just kita nak cari how many ways we can select ataupun find the number of outcome of an event sahaja. Tak cari probability lagi ni. Nak cari number of outcomes saja of an event. Okay, kita gunakan counting principle. Okay, yang pertama, a fundamental counting principle, a sequence of two events in which the first event can occur in m ways and the second event can occur in n ways. They can occur together in m multiply n ways. Okay, m multiply n ways. Just darab saja how many ways the first event can occur dan how many ways the second event can occur. Okay, so for example, a conference organizer offers 6 city tours on each 3 days of the conference. Determine the number of ways one can set to go on a tour planned by the organizer. So 6 city tours on each 3 days. So the first eventnya adalah city tours, which is 6. And then we have days. Second eventnya adalah days of the conference, which is 3. So the number of ways, just on nak cari the number of ways, okay, ataupun number of outcomes. Okay, it just 6 multiply 3 days. So the outcomes will be 18. Okay, 18 tour plan. Alright. Contohnya kalau ada more than 2 event pun sama. The ways of the event will occur. Just multiply the ways, the number of ways that the event will occur. Kalau ada 3, so n1 multiply n2 multiply n3 ways. Kalau ada sehingga k, so it will be n1 multiply n2 until nk. For example, a new brand of handbag comes in 5 different designs. Each handbag is available in 4 different colors. Okay, handbag ada 5 different design. Each handbag is available in 4 different colors and 6 different brands. The brand, design dan juga colors. If an outlet wishes to display this handbag with all the design, colors and brand, how many handbags should be displayed? Okay, so you just nak tahu how many outcomes will occur ataupun how many handbags should be displayed. It just the first event will occur adalah 5, colors 4 dan brand ada 6. So just multiply every ways that will occur for every event. So it will be 120 handbag with different design, color and brand. Okay, itu untuk the simple counting. Okay, yang kedua adalah permutation. Yang ini kalau ada ada condition, which is the arrangement is important. The arrangement of object is important. Kalau kita nak arrange something ataupun nak sort something, kena gunakan kaedah permutation. Just kalau kita nak pilih macam tadi kan, nak tengok berapa, just nak tengok how many outcomes saja. So boleh gunakan
simple counting tadi. Tapi kalau kita nak arrange something secara spesifik, okay, ataupun nak sort something secara spesifik, kena gunakan kaedah permutation. Okay, a permutation is any particular arrangement or of R object which are selected from n distinct object. Nak arrange R daripada n object. Okay, ada beberapa condition. Yang pertama, selection of all item. Kita akan gunakan all the item yang ada. Okay, if all item are supposed to be selected in order to form a sequence, maksudnya nak susun lah. The number of possible sequence depends on the selection with, dinamakan selection with repetition. Ada dua, selection of repetition dan juga selection without repetition. Selection with repetition maksudnya kita dah susun dia, kita boleh gunakan lagi sekali untuk susun for the other one. Okay, ini selection of all item maksudnya kita nak gunakan ke semua item yang ada untuk to form a sequence. Okay, to arrange, to make the arrangement. So yang pertama, selection with repetition, the formula is n power of n. Contoh dekat sini, given the letters columns. Okay, kita ada letters column, C, O, L, U, M, N, S. We have 7 letter. We have 7 letter altogether. Kita nak susun. Okay, kata find out how many different permutation can be formed. Mungkin nak susun. If the letter can occur more than once. Nak susun C, O, L, U, M, N, S ni. Nak susun. So, sebab tu kena guna permutation sebab kita nak susun to form. Okay. Tapi kita nak gunakan all the letter. Nak gunakan ke semua. Ke 7 kita nak gunakan. And then it is with a repetition. Maksudnya dah ambil satu C untuk yang pertama. Dah satu C kita dah ambil untuk pertama. Yang kedua ni boleh letak lagi C. Itu maksudnya with repetition. So the formula is, the answer will be 7. Kan 7, n is 7 kan here. N is 7. So the answer will be 7 power of 7. So the answer will be 7 power 7. So the answer is panjang 8, 2, 3, 5, 4, 3. But if you don't want to memorize the formula, boleh gunakan cara ni. Okay, kita ada 7 kan? Kita ada 7 tempat. 7 letter yang kita nak susun. 7. Okay, untuk tempat yang pertama, berapa letters yang you boleh gunakan? Kita boleh gunakan 7 letters. Sama ada kita letak kat sini, kita boleh letak huruf C, kita boleh letak letter C, boleh letak letter O, L, U, M, N, S. Kan? Untuk letters kedua pula, berapa kita boleh gunakan? Kita boleh gunakan which letters? Sama juga kita boleh gunakan 7. Sebab apa? Walaupun kita dah ambil C di sini, yang kedua kita boleh gunakan balik C tu. Sebab ianya with repetition. Okay, it can occur more than once. So, sama juga 7 juga. Okay, so sehinggalah, kita buat sehingga gunakan ke 7. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. So, darablah this value. So, you akan dapat jawapan yang sama 7 power of 7. Itu yang pertama, if we use all the items, 7 item ada, kita gunakan all the 7 items and with a repetition ataupun the letter can occur more than once. Okay, this one pula, selection without repetition. The formula is n factorial. Okay, with perkataan yang sama, columns. If the letters cannot occur more than once, maksudnya without repetition. So the formula will be 7 factorial. Okay, the answer will be, kan factorial ni ada dalam your, you boleh guna calculator, 7 factorial. You cari 7 factorial. Jumpa tak? Shift X tu. Okay. So the answer is 5040. Okay, kalau lupa formula ni, okay, kita ada 7 letters yang kita nak susun. Okay. So, tempat yang pertama kat sini, how many letters that can we use? We can use all together. 7, kan? Okay.
So dia kata kat sini, the letter cannot occur more than once. Once dia dah guna satu kat sini, let's say dia dah guna kat sini O. So the second tempat dah tak boleh guna O dah. So ada lagi 6. Okay, dah guna pula C kat sini contohnya. Ada lagi 5. 4, 3, 2, 1. Darab. Together, you akan dapat jawapan yang sama. Okay. Ini kalau kita gunakan all the item. Ada 7 nak guna semua 7. Yang kedua, the next one pula adalah only selection of R item sahaja. Daripada N item, kita hanya pilih untuk gunakan R item sahaja. R item to be selected from N items in order to form a sequence. Syarat dia kita nak make arrangement, make a forms ataupun sequence. So kita gunakan permutation formula. But now if we only want to use R item from N. Yang pertama, with repetition, the formula is N power of R. N adalah altogether how many item yang ada. R adalah how many item yang kita nak gunakan. Contoh yang pertama, using 9 numbers, we have 9 numbers, N equal to 9. Okay, dia kata how many 5 digit numbers. So R is 5. Kita nak susun form. Kita nak susun 5 digit number sahaja. Kita nak gunakan 5 sahaja digit numbers daripada 9 ni. Okay, if repetition is allowed. Maksudnya kita boleh gunakan banyak kali the number. Okay, so kalau guna formula, just 9 power of 5. So it will be 5, 9, 0, 4, 9. Okay, ataupun kita boleh juga gunakan cara macam tadi juga. Now kita nak form 5 digit numbers. So akan ada 5 tempat je lah. Okay, and then tempat yang pertama, how many number that can we use? We have altogether 9. So tempat yang pertama kita boleh gunakan 9 numbers. And then dia kata repetition is allowed. Second number pun boleh gunakan, second place ini boleh gunakan 9 juga. Okay, sebab kita repetition is allowed. Once kita dah guna kat sini 1, kat sini pun boleh guna balik lagi nombor 1. So 9, 9, 9. 5 kali saja sebab kita nak form 5 digit numbers only. So just multiply this. So you akan dapat 9 power of 5. Jawapan yang sama. This one is if repetition is allowed. If repetition is not allowed, without repetition, the formula yang ni kita gunakan NPR. Dalam your calculator ada kan NPR, you tengok bawah AC tu ada NCR, sebelah NCR ada NPR. Kita kena tekan shift dulu lah. Okay. Alright. So ataupun gunakan this formula, tak ada masalah. Alright. Let's say kita ada tadi 9 numbers, N is 9. Kita nak gunakan only 5 numbers sebab kita nak form 5 digit numbers. Okay. So the formula will be 9. Kalau nak guna formula 9P5. This one untuk without repetition. Tak boleh nak repeat. Nak guna nombor hanya sekali sahaja. 9P5. So kalau kita guna calculator 9 shift darab. Okay, akan keluar P. Lepas tu 5. 9P5. Okay, the answer will be 15120. Ataupun kalau tak nak guna formula macam tadi juga, we want to form the 5 digit numbers. So akan ada 5 tempat. The first place kita boleh gunakan all the 9 numbers. Okay, the second place we only can use 8 numbers sebab repetition is not allowed. 8 numbers. Sebab dah guna. Contohnya dah guna 1 kat sini, kita letak nombor 8. Yang kedua dah tak boleh letak nombor 8. Kena ambil nombor 0 ke 1 ke 2, 3, 4, 5, 6, 7. Okay. So the next one dah guna 2 number. Ada lagi 7. Ada lagi 6. Ada lagi 5. So bila you multiply this, you akan dapat jawapannya sama. Okay. 15120. Alright. So if something kita nak buat arrangement, okay, kena tengok
sama ada nak gunakan all the item ataupun tidak. And then kena tengok the item can be repeat or not, can be used more than one or not. Okay, so kalau just nak daripada an item, nak pilih R item sahaja without repetition, so kita just boleh gunakan NPR. Okay, the next one, the sequence of an object if the object of which P are alike, Q are alike and R are alike. Item ada yang repeat, bukan repeat, ada yang sama, alike, one kind alike. So the number of permutation can be computed using this formula. N factorial, N ni maksudnya total of item. P factorial multiply Q factorial multiply R factorial, maksudnya tengok bilangan item yang sama. Contohnya, tengok contoh. How many distinct permutation can be made from the letters of word infinity? Okay, word infinity, kita nak susun juga, nak form the letters. So, kena guna permutation. Tapi because of, kalau kita tengok infinity ni, I ada 2. I ada 3. Okay, we have 3I. We have N, 2N. F, 1. Okay, we have 1F. Okay, we have 1F lagi. We have 1T. And we have 1Y. Okay, macam tadi, perkataan columns, kan? Perkataan columns tak ada yang sama. C1, O1, L1. Tetapi sekarang ni, perkataan infinity ada yang berulang. I ada 3 kali. N ada 2 kali. So, kena gunakan this formula nak kira number of permutation. So, dekat sini N-nya adalah number of item semua sekali. 1, 2. Infinity ni berapa? 8. Kan? Semua sekali 8. So, the number of permutation will be 8 factorial divide dengan I repeat 3 kali. Ada 3. Yang sama ada 3. So, 3 factorial multiply 2 factorial untuk N, 1 factorial untuk F, 1 factorial untuk T dan 1 factorial untuk Y. But usually kalau yang satu-satu ni tak letak pun tak apa. Just ambil yang 3 dan 2 factorial. So, then kira 8 factorial. Okay, divide dengan 3 factorial multiply 2 factorial. So, the answer will be 3360. Okay. Okay, kena gunakan this formula if ada item yang sama. Okay, contoh yang ni, calculate the number of different arrangement. So, kalau nak buat arrangement ataupun nak form something, kena gunakan permutation. Tapi which one? Ada banyak tadi kan? Kita tengok dia punya condition. Arrangement of 5 red, 4 yellow and 3 blue bulbs that can be arranged on a straight line with 12 sockets. Nak arrange in a straight line, which is 12 socket. But kita ada 5 red, 4 yellow and 3 blue bulbs yang sama. 5 yang red yang sama. So, kita boleh gunakan formula yang tadi. 12 factorial divide 5 factorial, 4 factorial, 3 factorial. Tak semestinya letters lah. Benda-benda lain pun sama. If ada nak buat arrangement, item yang sama, yang berulang. So, kita boleh gunakan this formula. So, here 12 factorial divide dengan 5 factorial multiply 4 factorial multiply 3 factorial. So, the answer will be 2770. So, maksudnya kita ada 27,720 ways cara nak susun 12 soket tadi. Example for permutation. Okay, contoh yang ni, question number 5. How many different arrangement? So, kena buat permutation sebab arrangement of the letters in colloquium
can be formed if there is no restriction. Tak ada restriction apa-apa. Just nak tahu berapa banyak arrangement yang you boleh buat daripada letters colloquium. So the answer will be, just kira berapa dia punya n dan berapa bilangan letter yang sama kalau ada. Ada kan? Kita tengok ada O, ada L yang sama. So n together ada 4, 5, 6, 8, 9, 10. N altogether 10. 10 factorial divide dengan ada letter yang berulang, which is C only 1. Nak tulis 1 factorial pun boleh, tak nak tulis pun tak apa. We have 2O, 2 factorial. We have 2L. And then Q only 1. U 2. I only 1 and M only 1. So this is the arrangement. Number of ways of the arrangement without restriction. So 10 factorial divide dengan 2 factorial multiply 2 factorial multiply 2 factorial. So the answer will be 4, 5, 3, 6, 0, 0. Okay, so yang tu tak ada restriction. Contoh yang kedua pula, soalan yang kedua. The consonant must be together. The consonant must be together. Which one is consonant? The consonant will be C, L, L, Q, M. So we have 5 consonant here. Okay, I susun sini. We have 5 consonant C, L, L, Q, M. Consonant must be together. Mesti together maksudnya dia kena jadi satu saja. Dia akan jadikan satu letter saja sebab dia mesti bersama. Okay, the other letters will be O, O, U, I, U. Okay, letters ni tak kisah, dia boleh berubah tempat. O berada dekat belakang, U kat dekat tengah, I kat depan ataupun O kat belakang, so tak kisah mana-mana. Okay, so yang ni boleh berubah tempat. So, macam mana cara you nak jawab soalan ni? Yang pertama, sebab dia kata consonant must be together, kita kena jadikan consonant ni sebagai satu letter sahaja. Tetapi, because of ada yang berulang dekat sini, so it will be 5 factorial, sebab ada semua 5, divide dengan 2 factorial, sebab ada 2L. Okay, multiply dengan, okay, ni dah jadi 1. Dah jadi 1, so berapa banyak arrangement yang you boleh buat bila konsonan ni mesti bersama. Dia dah jadi 1. So, you punya N kat sekarang ni berubah. Dia akan jadi berapa N? 1, 2, 3, 4, 5, 6. N you akan jadi 6. Termasuk dengan yang ni akan jadi 1. Dikira 1. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Kira 6. Factorial. Tetapi, ni ada yang sama juga kat sini. Dia ada yang sama kat sini. So, bahagi dengan 2 factorial multiply 2 factorial. So, this is the way how you answer the B questions. Sebab dia kata consonant must be together. So, together saja. Dia tak kata consonant ni mesti berada dekat depan. Consonant ni juga boleh berubah kat belakang ke dekat tengah ke. Satu letter tu. Okay. So, this is the way how you calculate. Tapi, kalau soalan yang beritahu kat sini, consonant must be together and place in front. Maksudnya, consonant mesti bersama tapi berada di depan. Dan syarat dia kena berada di depan. So, the answer will be 5 factorial over 2 factorial darab dengan hanyalah 5 sahaja. Sebab apa? Sebab yang ni mesti berada di depan. Tak bergerak. Dia tak akan ke belakang. So, tak perlu kira untuk you nak susun. So, 5 sajalah. Bahagi dengan 2 factorial, 2 factorial. Okay, itu bezanya. Yang ni kalau just consonant must be together, dia tak bagi tahu consonant ni berada di tengah ke, kat belakang ke. So, maksudnya consonant ni boleh berubah tempat. Tetapi, kalau soalan yang kedua tadi, saya buat contoh consonant together and place in front. Maksudnya, dia tak akan berubah tempat. Duduk di sini saja. Okay, so this is the way how you calculate. Right? Okay, so untuk B tu,
5 factorial bahagi dengan 2 factorial. Jangan tinggal je, kena darab lah, kena calculate. Okay, darab dengan 6 factorial bahagi dengan 2 factorial multiply 2 factorial. So 180 multiply 60. 10800. So yang nanti kita buatlah. Okay, so that is the way how you tackle this question. Okay. Okay, so saya nak tunjuk cara untuk B. Yang lain tak ada kaitan lagi untuk B. Find the number of integers between 1000 and 5000 which is greater than 1000 that can be formed by using the digit 1, 2, 3, 4, 5. Okay, kita nak form integers di antara 1000 hingga 5000. Tetapi it must be greater than 1000. So 1000 tak boleh lah, kena lebih daripada 1000. That can be formed using the digits 1, 2, 3, 4, 5. Boleh gunakan nombor 1, nombor 2, nombor 3, nombor 4, nombor 5 untuk form the integers 1000 to 5000. So maksudnya berapa digit kita boleh buat? Maksudnya kita nak buat 4 digit numbers. 1000 hingga 5000 kan? 4 digit numbers. So kita nak form 4 digit numbers. Okay, syarat yang pertama, untuk yang pertama, each digit may be used only once. Maksudnya without repetition. Use only one. Without repetition. Okay, so di place tempat yang pertama, the first place, berapa nombor yang kita boleh letak? Kita boleh letak nombor 1, nombor 2, nombor 3, nombor 4 dan nombor 5. 5 nombor ni kita boleh masuk kat sini. Sebab kalau kita letak nombor 1 pun, kita akan buat nombor lebih dari 1000. Kan? Sorry, tapi 5 tak boleh. Sebab dia kata tak boleh lebih daripada 5000. Sehingga 5000 saja. Kalau kita letak nombor 5 kat depan ni, 5 ni maksudnya 5 bilangan ni tau. Bilangan 1, 2, 3, 4, 5. Kalau kita letak nombor 5 dekat sini, bukan bilangan 5, nombor 5. Kita ambil nombor 5 letak kat depan ni. So, dia takkan jadi digit kurang 5000 lah. Dia akan lebih daripada 5000. Tapi sedangkan kita nak buat sehingga 5000 saja. So, kita tak boleh include nombor 5 di sini. So, hanyalah 4 sajalah. 4 ni mewakili 1, 2, 3, 4. Nombor. 4 bilangan nombor. 1, 2, 3, 4. 4 di sini. Tak termasuk 5. Okay. So, di tempat yang kedua pula, kita dah ambil satu nombor dekat sini. Tak kisahlah nombor 1 ke, 2 ke, 3 ataupun 4. Okey, untuk nombor yang kedua, dia kata just guna only one saja. So, tarik 1. So, kita akan gunakan 3 saja lagi. Di antara nombor 1, 2, 3, 4 ni, 3 saja kita gunakan. Tapi nombor 5 dah boleh masuk kat sini. So, dia akan jadi 4 balik lah. Nombor 5 dah boleh guna balik. Okey. The next one. Okey, dah guna 2. So, tinggal lagi 3. Tinggal lagi 2. Sebab kita just boleh gunakan 1. Use the number only once. 4, 4, 3, 2. So it will be 96. Ini untuk yang pertama. Untuk yang kedua pula, dia katakan if digit may be more than once. Boleh guna 2 kali. Nak buat 4 digit juga. Di sini pun 4 sebab tak boleh lebih daripada 5000. So nombor 5 excluded from the first place. Okay, just kita boleh masuk sama ada nombor 1, 2, 3 ataupun 4. So 4 nombor di sini. Yang kedua, kita boleh gunakan, sebab dia kata boleh gunakan more than once. Contohnya kat sini dah guna nombor 1. So second place boleh guna balik nombor 1. Tetapi kita boleh masukkan nombor 5 balik kat sini. So it will be 5. 5, 5. Sebab boleh guna more than once. Okay, so I hope you can understand that. So it will be 500. Okay, ini adalah cara permutation lah. Sebab kita nak arrange something. Arrange and form something. Alright.
Okay. So nanti boleh buat lagi lah the other tutorial.